Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi wa ahtada bi hadihi wa astanna bi sunnatihi amma ba'd Sambungan pelajaran kita Tadabur ringkas kepada surah al-baqarah bermula daripada ayat 151 kita baca ayat dulu a'uudzu billahi as-sami'il 'alim minasy-syaithaanir-rajiim kamaa arsalnaa fikum rasuulan minkum yatluu 'alaykum aayaatina يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون "يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ" وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءُ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من, الأموال ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا Katau, <tune> Inna lillahi, Inna ilaihi rajiun. Ulaikah عليهم salawatumil Rabbihim wa rahmah. Wa ulaikahumul muhtadin. <tune> <tune in> nah, kita beri itu dulu. Jadi ayat kita perbincangan kita di sini, ialah tentang ujian. Allah Subhanahu Wa Taala bila nak uji hamba-hamba dia maka diberinya beberapa percubaan. Untuk apa percubaan ini diberi? Dan kenapa ujian itu diperkatakan disampaikan? Sebab Allah nak tengok siapa di kalangan kita orang-orang yang sabar sehingga mereka mendapat khabar gembira wabashir sabirin. Kemudian di akhirnya Allah ajar kepada kita adab ketika menerima berita ataupun ditimpa musibah bagaimana kita nak buat dan apakah yang sepatut kita buat jadi kesimpulan awal ayat ini Allah SWT dah menceritakan kepada kita dalam siri yang lepas dalam ayat-ayat yang lepas sebab-sebab pertukaran kiblat daripada Baitul Maqdis ke Kaabah untuk menyempurnakan nikmat dia kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi mengikuti syariat perjalanan agama Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Allah cerita juga bahawa nikmat ini telah ber, uh, diberikan kepada orang-orang yang terdahulu sebelumnya Allah hantar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian bila sampai maklumat sampai sudah kepada puak-puak Yahudi golongan Nasara yang baca kitab Taurat yang kitab Injil mereka kenal dah keturunan Nabi akhlak dia macam mana rupa parah dia macam mana sekarang Allah kata aku dah hantar Muhammad kepada kamu untuk membacakan Quran kepada kamu dan membersihkan kamu daripada kotoran syirik dan juga apa ni najis maksiat yang dilakukan itu tapi boleh buat mereka bukannya nak dengar kata mereka engkar apa yang telah dibawa oleh nabi sallallahu alaihi wasallam bila engkar Allah masih lagi nak mereka ini balik ke jalan yang diredainya Allah masih lagi nak tarik hamba-hamba dia ni supaya taat kepada dia maka diberinya ujian-ujian untuk apa? Supaya mereka sedar la'allahum yarji'un. Mudah-mudahan mereka ini kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Dan bila kita kembali kepada Allah, apa yang kita nak buat? yaitulah Tuhan sebut di sini, ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabri was salah. Allah Taala besarkan kedudukan salat dan juga sabar. Ada kata sabar di sini dengan makna as-saum puasa. Kita tengok pergi kepada ayat satu persatu insya-Allah. Ayat 151 Allah ceritakan kepada kita kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum يَتْلُوْا عَلَيْكُمْ آيَاتِنَا وَيُزَكِّيكُمْ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ Ni'mat berkiblatkan Ka'bah Yang kami berikan kepada kamu itu Samalah seperti ni'mat kami mengutuskan kepada kamu Seorang Rasul dari kalangan kamu Iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ungkit kepada kita supaya kita ingat. Supaya kita ingat. Jadi dalam ayat ini Allah ceritakan kepada kita bahawa syariat yang kita pegang ini iaitu dipanggil syariat millat Ibrahim, syariat perjalanan agama yang telah diajar Nabi Ibrahim al-Hanifiyah. Nabi Ibrahim dia hadap ke arah Kaabah maka Allah Ta'ala beri sekali lagi nikmat kita tukarnya kiblat itu kepada Kaabah dan Ibrahim juga telah berdoa ha, tengok doa Nabi Ibrahim dalam surah Al-Baqarah 129 yang lepas Ibrahim kata apa Rabbana wa ba'as fihim rasulam minhum Ya Allah bangkitkanlah di kalangan mereka seorang rasul minhum dari kalangan mereka sendiri Nabi Ibrahim minta supaya Allah Ta'ala bangkitkan untuk orang Mekah Rasul dari kalangan mereka apa dia sifat dia? ini sama ya doa Nabi Ibrahim dengan apa yang Allah Ta'ala sebut dalam ayat 151 ini sama ia telu alihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wa yuzakihim innaka antal azizul hakim itu doa Nabi Ibrahim dalam ayat 129 dalam surah Baqarah yang sama ini maka kerja Nabi tengok yatlu alaikum ayatina tanda kalau boleh tak nombor satu situ apa kerja Nabi yang membacakan ayat-ayat kami kepada kamu hijab. bila turun ayat Quran Nabi sampaikan kepada sahabat yang pertama wa yuzakikum dua membersihkan kamu dari amalan syirik dan maksiat nak bersih kita umat ini daripada amalan syirik dan maksiat yang ketiga wa yuallimukumul kitaba dan mengajarkan kamu dengan kandungan al-Quran wal hikmah serta hikmah kebijaksanaan nah, jadi tengok ni apa makna hikmah tengok di bawah hikmah nota 1, 59 di bawah hikmah maksudnya mengetahui hakikat sesuatu dengan sedalam-dalamnya dan mengerjakannya dengan cara dan peraturan yang sebaik-baik. Itu man hikmah. Kalau kita kata mari kita lakukan suatu perkara dengan penuh hikmah. Mari kita berdakwah dengan cara yang berhikmah. Mari kita tutur dengan hikmah. Maksudnya kita kaji dulu kesan dia. Bagaimana cara nak sampaikan? Bagaimana supaya masyarakat itu terima? Itu dia panggil hikmah dengan cara peraturan yang sebaik-baiknya itu dia panggil suatu hikmah ada juga sebahagian ulama menafsirkan al-hikmah itu dengan makna as-sunnah ha, kalau kata hikmah wa yu'allimukumul kitab al-kitab itu maksud kitab itu makna Quran hikmah itu juga dikira sebagai hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi sunnah sebab Al-Quran itu tak dapat dipahami kecuali melalui sunnah sunnah menafsirkan Quran kemudian mari para alim ulama gabung Quran dihurai oleh sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dihurai oleh para ashar para sahabat barulah para ulama beristimbat itu dia panggil tafsir bil maksur tafsir bil ma'thur maknanya kita tafsir Quran ini dengan Quran dan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun asar di kalangan sahabat. Dua ini tak boleh tinggal. Quran dan sunnah tidak boleh tinggal, tinggal sebab dia menjadi asas perjalanan agama ini, menjadi asas perjalanan agama. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun dan mengajarkan kamu apa yang belum kamu ketahui. Oh, tengok. Eh. Hey, siapa dia nak tahu kisah umat terdahulu? Siapa dia nak tahu kisah umat yang akan datang? Siapa nak tahu apa yang awal ada? Siapa yang nak tahu apa yang terjadi lepas pada ini? Duduk mana? Baca sahabat. Ah, baca internet. Baca Quran internet yang menafsirkan Quran betul lah tu tapi sumbernya duduk di mana duduk di Al-Quranul Karim sumbernya duduk di Al-Quranul Karim ha, nah, jadi kita mula di situ jangan sekali-kali kita bermudah-mudah tak mahu baca Quran tak mahu memahami isi kandungan Al-Quran jadi Allah Ta'ala beritahu Nabi kita SAW beritahu kepada kita khabar-khabar umat dulu melalui Al-Quran melalui wahyu yang sampai kepada dia maka dia huraikan kepada kita Al-Imam Ibn Kathir ini pelajar-pelajar kita yang tanda Imam Ibn Kathir tulis sebuah buku dia kitab dia nama dia Al-Bidayah Wan Nihayah Al-Bidayah Wan Nihayah maknanya permulaan dan akhir Bidayah itu daripada awal lagi kejadian dunia akhirnya kiamat syurga ngaka itu al-bidayah Wan nihayah Mari kita belajar masuk lagi. Fazkuruni azkurkum washkuruli wa la takfurun. Allah. Oleh itu, mu nak jadi orang baik? Nak? Fazkuruni. Ingatlah kamu kepada aku. Dengan mana ingat ke Tuhan? Dengan kita berzikir kuat-kuat. Siapa bergonjak masjid, cabut piah. Lah ingat kepada Allah Ta'ala itu yaitulah yang pertama sekali kita sentiasa sebut nama Allah subhanallah alhamdulillah Wala ilaha illallah wallahu akbar itu dia panggil ingat kepada Allah dan mematuhi hukum dan undang-undang Allah kalau duduk zikir kuat begini tangan bergerak zikir bergonjak zikir subhanallah subhanallah lepas zikir pak dia ambil riba lepas tu dah berzikir kuat-kuat cabut pia-pia cabut serba bagi rasuah makan benda haram itu ingat ke Tuhan ke itu itu perli Tuhan nama dia itu yang yang main kena betul kita punya channel maka Allah kata fazkuru ai wahai hamba-hamba aku nak balas nikmat yang aku berikan kepada kamu itu Iaitulah kamu kena berzikir dengan lidah kamu tulis itu zikir ni ada tiga martabat satu lagi zikir dia panggil zikir kaulan zikir dengan lidah ha, itu kita kata subhanallah kita baca Quran itu termasuk zikir dengan dengan lidah baca Quran termasuk zikir dengan lidah yang kedua amalan bil qarbi amalan bil qarb zikir dengan hati apa dia zikir dengan hati <coughs> kita tadabur ayat Tengok ayat Quran ini kita fikir, tadabur, mengkaji, itu dia panggil tafakur, itu zikir dengan hati. Kemudian wal bil jawarih kita berzikir dengan anggota kita iaitu kita beramal dengan apa yang ada dalam Quran. Maka Allah Taala janji. Ingat aku, aku ingat kamu. Kita ni masalahnya nak suruh Tuhan ingat kita tapi kita tak ingat kepada Allah bagaimana Tuhan nak ingat kepada kepada kita nas'alullah assalam sama juga dengan kita kita nak suruh kawan-kawan ingat kepada kita tapi kita tak pernah buat apa-apa ke dia pun tak buat baik ke dia jadi macam mana orang nak ingat bukan kita nak banding kita dengan Allah tetapi Allah Ta'ala ajar kita dalam hadis dalam ayat ini dia panggil cinta berbalas kita kena mula dulu cinta kepada Allah maka Allah Ta'ala akan sayang kepada kita dengar ni hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabda Nabi SAW yaqulullahu ta'ala Nabi kata Allah berfirman maknanya ini dipanggil hadis hadis kursi ana inda zanni abdi bi aku ini mengikut sangkaan hamba-hamba aku aku mengikut sangkaan hamba-hamba aku wa ana ma'ahu iza zakarani aku bersama dengan dia memberi pertolongan memberi bantuan memberi kefahaman yang baik ila bila dia ingat ke aku wa fa in zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi kalau dia ingat dalam aku ni dalam diri dia aku ingat dalam diri aku wa in zakarani fi mala'in kalau dia ingat ke Tuhan waktu orang tengah ramai-ramai zakartuhu fi mala'in khairim minhu aku akan sebut kepada makhluk-makhluk yang lebih baik daripada itu hadis ini rawak Bukhari dan juga muslim mana kata para ulama ibaratnya begitu Tuhan kata mu ingat diri aku ingat kamu mu ingat ramai-ramai aku ingat maksud dia nya kita kena segera mengingati Allah Azza wa Jalla barulah Allah Ta'ala balas balik kefahaman kecintaan kita kepada Allah yang kedua dalam ayat ini Tuhan peringatkan kepada kita washkuruli wa la takfurun ai ushkuruni ala manahtukum minan ni'am ha tengok yang kedua kata apa washkuruli <tik> dan bersyukurlah hmm. azkurukum mengingat pada aku supaya aku membalas kamu dengan kebaikan washkuruli <tik> <tik> dan bersyukurlah kamu pada aku wala <tik> takfurun dan janganlah kamu kufur akan nikmatku jangan kufur apa dia wasykuruli Allah peringat pada kita supaya syukur dengan segala apa yang Allah anugerahkan pada kita Eh hey, mula-mula sekali kita kena syukur apa dia ha? syukur apa mula-mula sekali bila kita dapat nikmat Alhamdulillah itu dia panggil syukur dengan dengan lidah dan kalau kita mampu sujud syukur lagi cantik. Contohnya kita duduk diam-diam. Kita duduk tunggu satu keputusan. Keputusan baik. Tiba-tiba anak kita telefon. Abah, alhamdulillah saya sudah dapat 10A. Kita pun Allahu akbar sujud syukur. Pejabat telefon, awak punya tender projek sudah diluluskan. Alhamdulillah, sujud syukur. Kita pergi hospital, hospital kata penyakit awak sudah sembuh tak ada lagi dah cancel cancel sujud syukur, syukur itu dia panggil derajat yang awalnya kita kata alhamdulillah dan kita sejuk syukur wa dia syukur juga dengan kalb, dengan hati dan dengan anggota dengan anggota ni apa dia dengan anggota ni kadang-kadang kita bunyi nak sujud syukur Allah Allahu panggil mari. saya jemput semua tuan-tuan pergi -tuan rumah saya sebab kenduri kesyukuran dah oh, ah, moleklah tu orang-orang okay, mah pakat mari ingat kesyukur Tuhan pergi-pergi rupanya majlis maksiat dengan dia majlis maksiat pertampurannya dengan macam-macam oh, benda kita kata itu bukan syukur nikmat ini kufur nikmat ha, ingat betul-betul dan di antara tanda itu nikmat yang paling besar Allah anugerahkan kepada kita iaitu irsalu muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allah Taala hantar mari kepada kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nikmat yang paling besar. Kita boleh Nabi ni nikmat kita yang paling paling utama yang paling besar. Maka Allah Subhanahu Taala ajar kepada kita wa iz taazzana rabbukum la in syakartum la aziidannakum. Allah Taala peringatkan kepada kita kalau kamu syukur aku akan tambah lagi. Kalau kamu syukur, aku akan tambahkan lagi wala in kafartum inna azabi lasyadid dan sekiranya kamu kufur engkar nikmat Tuhan kata mudah ya azab aku pedih berat hmm. senang tak senang baik bila kita sekarang ni kita sudah tahu Allah suruh kita berzikir Allah suruh kita ber apa dia bersyukur maka Tuhan ajak kepada kita bagaimana cara, bagaimana cara nak melaksanakan tuntutan tersebut <coughs> maka diajarnya kita di sini. Ya ayuhan laziinah manustainu bil sabr wal salah. Inna Allah ma' sabirin. Wahai sekalian orang-orang yang beriman mintalah pertolongan untuk menghadapi susah payah dalam menyempurnakan suatu perintah Tuhan dengan bersabar istainu kita ni nak buat ke tak buat segala Tuhan sahabat Tuhan suruh nak buat Ah kita kena minta tolong Allah Ta'ala supaya kita sabar menghadapi sabar kita sabar ni ada beberapa, beberapa kategori tanda situ sabar ada tiga ketingkatan yang pertama sabar ketika melaksanakan tuntutan Tuhan hei nak mari nak bangun semayah subuh ni senang ke payah geliak nak bangun tak tapi kita sabar sebab Allah suruh satu yang kedua sabar meninggalkan larangan kenapa awak tak pergi tempat ni hei maksiat hati tu kok terkelih orang lain berduyun-duyun pergi penuh dengan bah dengan tak gigi kita tak pergi astagfirullah kita duk istighfar ya astagfirullah astagfirullah rabaninya pokok ni buat maksiat tak pergi kita itu dia panggil sabar yang kedua sabar dia meninggalkan perkara yang dilarang sabar yang ketiga as-sabru ala aqdarillah kita sabar menerima ujian ketak, uh, ketakdir Allah azza wajalla menerima takdir Allah hei siapa dia nak sakit ada orang nak tak ada siapa dia nak musibah tak ada orang nak siapa nak susah siapa nak kaya akak tangis lalu punya kaya celik mata kelet nah tapi kadang-kadang tak dapat hak kita nak tak dapat hak tak nak pula dapat tiba-tiba oh, je masya Allah jalan-jalan sepak batu rebah berleping patah kaki bekok dai habis duduk hospital bola-bola musibah itu dia panggil kita bersabar menghadapi menerima ujian Allah azza wajalla ha, tiga kategori sabar eh sabar melakukan ketaatan sabar meninggalkan larangan dan sabar menerima ujian ha, tiga tiga jenis sabar jadi kita nak sabar macam mana di dalam nak melaksanakan undang-undang kepayahan melaksanakan tuntutan itu maka kita kena minta tolong Allah Ta'ala bis sabri ha, cuma tulis itu bis sabri ada juga ulama mengintibut ulama tafsir kata sabar itu dengan makna as-saw sebab ada sebut dalam hadis puasa itu dikira sebagai syahrus sabri bulan sabar tak sabar kawan, nama ingat tak makan ni nah, ha, kalau tak orang boleh tak makan ni kira manusia yang hebat manusia yang yang hebat sebab zaman kita hari ni zaman restoran 24 jam 24 je awak nak pergi makan pukul berapa gilah ada je manusia hak berjual jual macam-macam jual pasar pagi ada pasar petai ada pasar telat larut malam pun ada kedai yang tak tak ada pintu pun ada nak ada pintu apa rubuh kau 24 jam jadi macam tak ada pintu Innallah Wasta'inu bis sabri Wassalah Dan dengan mengerjakan Salat ha, Tengok dengar sini Apa tu nak kata di sini Kalau kamu susah Kalau kamu rasa Nak minta apa-apa pertolongan Payah Kita mula dengan salat Bukan mula dengan bertempik Semayah Salat lepas kita solat kita ya Allah tolonglah bantulah saya menyelesaikan masalah saya ni kalau kita kena kianat orang kita berdoa ya Allah bebaskan aku daripada kezaliman orang ni hidayahkanlah si zalim itu supaya dia tak buat jahat pada saya doa inna Allah ma'as sabirin kerana sungguhnya Allah menyertai menolong orang-orang yang sabar dia panggil ma'iyah di sini ma'iyah khasah Allah Ta'ala bersama kita semua itu tahu belakang kita buat ini nah, tetapi ma'iyatun khasah maknanya pertolongan khas Tuhan bagi pertolongan yang khas untuk kita tengok nota di bawah inna Allah Ta'ala menolong orang yang sabar nota 60 menurut peraturan undang-undang Allah Azza wa Jalla bahawa Segala pekerjaan yang besar seperti penyebaran agama Islam. Penyebar agama Islam itu tidak akan berjaya kecuali dengan kesungguhan dan kesabaran dalam menjalankan usaha pekerjaan tersebut serta tabah menghadapi sebar-sebarang rentangan dan dugaan. Sebab itu, sesiapa yang tetap teguh serta sabar bermakna ia telah menurut peraturan undang-undang Allah dan akhirnya ia akan berjaya sembahyang pula ialah tiang agama dan ruh salat itu ialah khusyuk hati orang yang mengerjakannya kepada Tuhannya ini memberi sebesar-besar pertolongan dan semangat yang teguh untuk menghadapi sebarang perkara yang menyulitkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang tersebut dalam hadis apabila mengalami suatu kesusahan maka baginda bersegera melaksanakan salat belajar kepada kita kita bila susah duduk bertepi memanggil orang itu memanggil orang ini memang kita kena panggil untuk orang bagi pertolongan kepada kita tapi jangan duduk bertepi duduk melau ha? duduk suruh tu ni tapi kita sendiri tidak melau tidak minta dengan Allah Azza wa Jalla jadi rugi mai kita bagi kepada ayat ha ayat 154 nah ayat ini ujian Allah Taala kepada pejuang-pejuang Islam wa taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatum bal ahya'u walakin la tash'urun dan janganlah kamu mengatakan bahawa Sesiapa yang terbunuh dalam perjuangan membela agama Allah Taala itu orang-orang mati. Hai. Dengar ni. Orang yang pergi perang mati. Yang, yang kata oh, mati. Kita kena kata mati syahid. Mati syahid sebab apa? Bahkan mereka itu ialah orang-orang yang hidup dengan keadaan hidup yang istimewa tetapi kamu tidak dapat menyedarinya dia hidup cuma kita tak boleh nak nak kesau tahu dia hidup macam mana ha demikian mulianya orang-orang yang gugur mati syahid tengok ni kita tengok cerita sikit Allah sebut dalam al-Quran lagi siapa dia yang dibunuh pada jalan Allah dalam peperangan jangan kata mati tapi kita kata mati syahid في سوره ال ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أَمْوَاتًا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم Alla khawfun alaihim walahum yahzanun <coughs> Dalam ayat ini Tuhan kata apa? La tahsabana Mu jangan sangka Dalam ayat 154 kita baca ini Wala Kamu jangan kata Dalam ayat ini jangan kamu sangka Bahawa orang yang mati pada jalan Allah Ta'ala itu mati Bahkan mereka hidup di sisi Tuhan mereka mendapat rezeki Bal ahya'un inda rabbihim yurzakun dengar cerita sedap ni nak dengar ke tak? nak daripada Masruq Ibnul Ajda seorang ulama ni dia kata apa? kami bertanya Abdullah bin Mas'ud tentang ayat ini ayat la tahsaban lazina kutilu mu jangan kata orang okay, yang mati syahid mati peperangan itu mati syahid, mati bahkan mereka hidup di sisi Allah taala dia kata macam mana dengar ni cerita mati syahid ni macam mana hidup dia jawab dia nya amma sa'alna an faqala kami pernah tanya benda ni tanya nabi sallallahu alaihi wasallam dulu dia kata apa arwahuhum hey. fi jawfi tayrin khudrin hai roh orang mati syahid duduk dalam burung berwarna hijau Maksud dalam itu laha qanadil muallaqatun bil arsh ada lampu-lampu yang duduk bergantung di aras tasrahu minal jannati haisu syak buruh ni duduk berjalan dalam syurga dia nak gimana? Pergi, pergi kanan, pergi kiri, atas, bawah bebas duduk terbang summa ta'wi tilkal qanadil bila dia rehat dia balik duduk di tempat gantungan tadi bekas gantung tadi, lampu tadi fattala ilayhim rabbuhum ittila'atan Allah Ta'ala tengok pada mereka Tuhan pun tanya Hal tashtahuna <tuhunasyai> shay'an Eh, pokok mati syahid ni Kamu nak ingin nak apa? nak apa? Kalu Ayyushay'in tan nashtahi Dia tanya, Ya Rabbi Semua kami nak boleh minta Wa naznu nasrahu <tuhunasyai> minal jannati hayy susyidna Kami nak pergi jalan-jalan syurga Nak pergi ke mana tempat, boleh pergi kau Tuhan bagi belakang fa fa'ala zalika bihim salah samara Tuhan buat tiga kali kepada roh orang, -orang, orang mati syahid ni fala mar'an lam yutrakum min ayas an yasalu kemudian mereka tengok Tuhan nak tanya lagi nak apa qalu ya rabbi ha dia minta dah nuridu an nurad turadda arwahana fi ajsadina kami nak Allah taala hantar balik roh ni ke dalam tubuh kami nu tubuh dia duduk dalam dunia tu dalam kubur buat bangun semula daripada kubur untuk apa hatta nuqtala fi sabilika maratan ukhra kami nak bangun semula nak pergi perang pula biar kena bunuh lagi itu kelebihan orang mati syahid nak bunuh lagi falamara an laysa lahum hajatun turiku jadi tak ada, ada benda lain Tuhan kata tak bolehlah kalau mu nak balik semula tak boleh sebab apa tak boleh masa sudah tamat orang pergi ke alam barzah tak boleh balik lagi orang pergi ke alam barzah sudah tidak kira-kira tidak boleh balik lagi ke alam dunia eh, tak boleh balik Tuhan lepas tu dia kata kami balik pun nak pergi cerita kepada kawan-kawan kami kelebihan mati cahit Allah kata tak ada tak ada masalah aku cerita kepada kamu jadi Tuhan waktu huwa, ayat ni cerita kepada kita la apa ni la tahsaban lazina qutilu fi sabilillah amwat dan juga ayat yang kita baca tadi wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwatun hari ini walaupun orang mati syahid tak balik tapi cerita mereka kita dengar kita baca dalam al-Quran seronok tak seronok jadi roh bila dia pergi dia tak boleh balik, balik dah lah. tak boleh balik dah ni ada orang tanya ni eh dia kata betul ke tidak bulan puasa roh keluarga hok mati balik semula ke rumah dia ha, ada tak? orang ada cerita jadi jawab dia nya roh tak boleh balik lagi setelah dia sudah mati dia duduk di alam dia dipanggil alam barzah tak ada lah itu dia panggil roh tidak boleh balik lagi jadi anaknya jawapan bergurau ada kalau orang tanya betul kau ustaz roh balik pun boleh posa kata betul dia balik waktu terawih sebab apa nak tengok anak cucu dia pergi masjid ke tidak Aha. kalau tak pergi masjid pula telinga itu jawapan gurau-gurau ya. tak boleh nak gurau lah benda lagu ni kan jadi jawapan dia nya tidak lagi lah roh yang orang mati tak balik boleh jumpa tak? kalau jumpa dalam mimpi ada boleh berjumpa dalam mimpi cuma mimpi tu begitulah kita tahu siapa dia kadang-kadang saya bagi lagi baik. aku ni ayah kamu oh ayah balik ha, gitu kena kepo pok syekh syekh apa? syekh kita tak nak bezakan masalah baiklah cerita ruh ni panjang adalah sedikit beberapa siri tulisan yang kita tulis dalam majalah Al-Ustaz nah, kalau orang minat pada ruh boleh tengok di bawah tajuk celik akhirat celik akhirat baik kita berpindah kepada ayat 155. Wa la nabluwannakum basyai'im min al-khawfi wal-jau'i wa naqsin min al-amwali wal Allahu akbar. Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh. Haa. kita bahasa gerung juga bog musuh mari ama tentera dia kuat dan dengan merasai kelaparan tak cukup makan dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda harta kita tak dia panggil ekonomi merosot dan jiwa jiwa apa kurang juga dah mati sama orang dan hasil tanaman kurang lo ni hasil tanaman banyak tapi dia boh racun lah macam-macam benda dia buh dia wa sabirin ha, dengar ni Tuhan kata apa bila aku uji kamu Allah Ta'ala uji ekonomi merosot kerajaan pula duk tekan kita dengan cukai tu cukai ni macam-macam benda cukai bergerak yang kena lalu cukai masuk ke darun pun kena cukai ha, jadi apa nak buat sabar nak gilawai tak berani eh ataupun keluarga kita sakit eh kadang-kadang orang ni suka boleh hanuk Masya Allah Tabarakallah Alhamdulillah isteri saya telah melahirkan anak pada pukul sekian-sekian happy hmm, tak ada 24 jam boleh keluar berita baru pula air mata dah eh? anak dia disahkan mengidap penyakit sekian-sekian Allahu Akbar baru satu hari gembira ada orang anak sudah lima tahun mati ada orang yang sudah 20 tahun mati jadi macam-macam ujian bila menghadapi ujian apa Tuhan kata wa basyirin sabirin dan khabar berilah khabar gembira berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar kita nak jadi orang sabar ke tak? nak? Ha, nah, tengok macam mana nak jadi orang sabar? tengok ayat di bawah ni Al-lazina iza asabatuhum musibatun qalu Iaitu Orang-orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu kesusahan Mereka berkata Dia kata apa? Ha, kata belakang Inna lillah Wa inna ilaihi raji'un adalah kalau kita dengar musibah orang ini mati orang ini sakit, orang ini sakit orang ini accident apa-apa saja kena musibah kita kata inna lillah wa inna ilaihi rajiun jangan duduk kata qalu tu cerita drama lagi tu nah, cerita drama ni bila dengar oh qalu inna lillah qalu apanya qalu itu mereka berkata apa dia kata-kata inna lillah wa inna ilaihi rajiun iaitulah orang-orang yang apabila mereka ditimpa sesuatu kesusahan mereka berkata sungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jualah kami kembali balik ke Tuhan semula tengok nota 62 orang-orang yang sabar ialah mereka yang apabila ditimpa oleh sesuatu kesusahan mereka tidak hilang semangat ha, ah, dengan, jangan hilang semangat bahkan mereka segera mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah lah kita akan kembali kepada Allah lah kita akan kembali jadi macam mana kita nak buat ha bila kita ucap lagu tadi Allah Ta'ala akan beri kepada kita kelebihan tengok ayat 157 Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun Mereka itu ialah orang-orang yang dilimpahi dengan berbagai-bagai kebaikan dari Tuhan mereka serta rahmatnya dan mereka itulah orang-orang yang dapat petunjuk hidayah Ha, siapa dia nak dapat rahmat Allah siapa nak dapat hidayah maka dia kena sabar dengar cerita nak dengar ke tak ha? cerita dia nya daripada Ummi Salamah radhiyallahu anha dia kata apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda ma min muslimin tusibuhu musibatun tidak ada mana-mana orang Islam yang telah ditimpa musibah fayaqulu ma amarahullah maka dia berkata sebagaimana Allah Taala suruh kata inna lillah wa inna ilaihi rajiun kata belaka Allahumma ajurni fi, fi musibati wa akhlif li khairam minha lagi kata lagi Allahumma jurni, Allahumma jurni fi, musibati, fi musibati Wa akhlif li, li Khairan minha, minha, minha Ingat tak? Nah, kalau tak ingat Kan dalam buku kita perisai muslim tu ada Buku perisai ada ke tak? Semua ada nah, Dalam buku tu sudah ada tulis Ini hadis ni Allahumma jurni Ya Allah Berilah balasan kepada saya ganjaran pahala fi musibati terhadap musibah yang menimpa saya ni. Bui pahala ke saya sebab saya sabar. Wa akhlif li khairam minha dan gantikanlah untuk saya lebih baik daripada hak itu. Lebih baik daripada hak hilang. Apa jadi? Illa akhlaf Allah lahu minha. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala akan ganti." yang lebih baik daripada itu kata di Ummu Salamah Ummu Salamah dengan hadis ini dia pun falamma mata Abu Salamah bila Abu Salamah mati dia pun kata bacalah doa ni tapi dia duduk memikir ayul muslimina khairun min abi Salamah mana lagi orang lain lebih baik daripada suamiku yang dia telah pergi iaitu Abu Salamah awwalu baitin ila rasulillah di antara keluarga rumah yang pertama yang berhijrah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam summa inni qultuha tapi aku kata juga sebab nabi aja dia pun kata juga fa akhlafallahu li Allah taala ganti sungguh dia lebih baik bila arsala ila ya rasulullah bila tamak dia punya iddah dia 4 bulan 10 hari nabi kita hantar pergi seorang sahabat bernama Hatib bin Abi Baltah ah. Hatib bin Abi Baltah ah. pergi pinang Ummu Salamah oh, dia Ummu Salamah saya mari ni wakil Rasulullah nak pinang puan lah ha, terkejut Ummu Salamah aku baca hadis ni boleh hok molek sengati dia pun kata saya boleh saya nak sangatlah jadi isteri nabi tapi innali bintan saya ada anak perempuan kecil ni kena jaga kena jaga baby juga wa ana ghayur ha dengar ni saya nya sangat-sangat cemburu nabi isteri ramai nanti saya duduk kelahi duduk makan hati berulamkan jantung kata orang dah ha orang okay, cemburu ni masalah orang okay, jangan bukan musalah malah orang lain kalau cemburu ni mudah sakit jiwa tak tidur malam duduk marah untuk lelaki sakit hati sana, ha, sakit jiwa. Maka hati bagi tahu ya Rasulullah, dia nak tapi dia bimbang dua perkara. Ada anak dan sifat cemburu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, amma ibnatuha an ayughniha anha yughniha anha. Anak dia tu kita doalah. Mudah-mudahan Allah Taala beri anak dia tu boleh. Boleh lah tidak bergatal sangat dengan mak tu. Boleh hidup pandai sendiri. Ha, tak apa dan wa Allah an yazhaba bil ghairah. Aku doa kepada Allah Taala supaya hilang kesifat cemburu dia. Hadis ni diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ha, nah, jadi kita pun kalau ada siapa dia nak kahwin dua tiga mari kita belajar doa hilang cemburu dulu. Ha, ah, biar hok nombor satu tu. Hak tu kaki pahnya. Dah. Oh tengah duduk atas kerusi nak ambil duduk apa ni? Kahwin tu hok nombor satu gini je kipah. Oh, Comel abang dengan adik baru ni. Huh, tu dia nya. Hmm. Ni tak tahan mari bawa pistol dah. Oh. Berat lagi tu harga dunia dia panggil. Ini masalah kita yang berlaku. Alhamdulillah. Ya, jadi Allah SWT ajar Nabi kita ajar kepada Allah ajar, Allah sendiri ajar. Ajar apa? Bila kita terima musibah, kita kena kata inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Baik. Kita sekarang ni di antara di antara masalah yang berlaku kepada kita bila kita dengar eh hey, sahabat kita dah meninggal dunia kita kata apa eh nah, kita kena kata inna wa inna ilaihi raji'un nah, kalau kita pergi zairah orang mati pula kita baca dong. kalau kita sendiri kena tipu musibah kita kata seperti ini Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha Ya Allah gantikanlah Berilah pahala kepada saya Menghadapi ujian ini dan ganti lebih baik Jadi ada kata, ulama mengatakan Ganti lebih baik tu Maksud dia apa Bukan semua nak jadi macam umur salam Kau mari orang Nabi tak, Kalau suami kita mati tak lama mari Kau comel pula minta kita Bukan syarat lagu tu Ada kalanya mari ganti lebih baik Sama ada boleh suami lain Ataupun anak-anak sendiri tu bar. Dulu anak-anak sibuk duduk luar negara situ, -situ sini bila ayah matinya pakak balik duduk ngemok. Khidmat, jago ibu kan ada. Musibah itu Tuhan nak ganti tu bermacam-macam cara. Tak semesti ganti boleh suami lain. ada kalanya ganti anak khidmat. Orang-orang dulu tak cara kita pakak khidmat, pakak tolong kita itu di antara uh, ganti. Dan kalau kita dengar orang mati juga, apakah yang patut kita kata? Ha nah, ni setengah masyarakat kita ni tak ada. Lah. Dia panggil rasmi dah benda tu dia panggil rasmi dah dia bila tulis tengok orang mati tulis lalu Al-Fatihah nah, jadi kita tidaklah benda dia benda masalah pahala kalau orang mati itu cerita lain tapi masalah sunnahnya Nabi kita ajar ni dengar ni kalau kita dengar orang mati kita kata inna wa inna ilaihi raji'un dan kita ajar pula kepada orang kita tulis surat ke ke kita kata sendiri kepada orang tu bagaimana ucap ta'ziah kata belaka inna lillahi ما أخذ وله ما أعطى وكل بأجل مسمى وكل وكل عنده بأجل مسمى فَالْتَصْبِر ولتحتسب ولتحتسب ها jadi ini dia panggil doa yang diajar oleh Nabi bila dengar cucu dia mati maka dia pun tulis dia pun kata ingat inna lillahi ada inna lillahi ma, ahza. ma ahza. bagi Allah Ta'ala lah apa yang dia ambil wali walahu ma'ata bagi Allah Ta'ala lah apa yang dia beri eh anak ni hak tu yang beri kita hak dia juga lepas tu kalau dia nak ambil ambil lah wa kullun 'indahu bi ajalin musamma semua benda hak Tuhan beri hak Tuhan beri pada kita ni bi ajalin musamma dengan tempoh yang telah ditetapkan ada orang hidup 100 tahun ada orang hidup 10 tahun ada orang hidup 100 hari ada orang hidup tak sampai sehari jadi kita kata gitu kemudian kita kata fal tasbir wal tahtasib adalah kamu sabar dan kamu mengharapkan pahala tulis kalau kita tahu sahabat kita mati kita tulis SMS pun tak apa inna lillahi inna lillahi wa inna lillahi ma akhadha wa ma ata wa kullu wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma fal tasbir wal tahtasib boleh ingat dah eh kena hapa. buku perisai muslim ada kan ingat belakang tu hafal pelajar-pelajar kita ni pelajar tua apa ada juga sebagai ulama tulis macam ni kata azamallahu ajraka إكو أعظم الله أجرك وأحسن أزائك وغفر لميتك وألهمك صبرا وأجزل لنا ولك بالصبر أجرا أعظم الله أجرك الله تعالى بصار كان wa ahsana azaak dan baikkan takziah kepada awak ni di atas kematian ini wa ghafara limayyitika dan Allah ampunkan kepada orang mati awak ni mak dia ke adik beradik dia ke ikutlah wa alhamaka sabra Allah, Allah taala ilhamkan kepada kamu sabar wa ajzal lana wa lak sabri ajra Allah taala beri kepada kita daripada kamu semua dengan sebab sabar itu pahala cantik tak cantik comel ke tidak ha? ulama-ulama tulis ni ha ha, nah, jadi kita ataupun kita rengkahnya as ataupun kita rengkah ahsanallahu azaaka wa jabara musibataka wa ghafara limayyitika bolehlah beberapa lafaz yang ada tapi lafaz yang baik kata ulama inna lillahi ma akhadha wa ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma wa kullun indahu bi ajalin musamma fal tasbir wal tahtasib ha, nah, habis itu innalillahi sekali lagi innalillahi ma akhadha وله ما أعطى وكل عنده بأجل مسمى فالتصبر والتحتسب ستو ستلاقي أعظم الله أجرك وأحسن عزاءك وغفر الله لميتك بولي Ha, itu saya ini dipanggil doa musibah. Jangan duduk bayang bertepik tulis tak tu kalu tangan. Ha, jadi itu dipanggil ada masalah tertentu kita ni lebih kepada ada ada acara budaya habislah tamaklah kita. Al fawaid at tarbawiyah beberapa faedah pendidikan daripada ayat yang kita baca tadi yang pertama sekali wajib bersyukur pada Allah Taala. Washkuruli. Jadi syukur itu melalui lidah, hati dan anggota. Yang kedua haram. Kufur nikmat Allah Taala haram. Tuhan kata apa? Wala takfurun, jangan kamu kufur. Maka karena itu bila Tuhan bagi nikmat kepada kita, Allah Taala nak tengok kesan nikmat itu. Tuhan nak tengok kesan nikmat. Itu. Yang ketiga, Allah Taala kembarkan di antara sabar dengan solat. Sebab apa? Sebab dua ni sabar solat dua ini al alat asas untuk mendapat ketenangan dan kebahagiaan di dunia kalau kita semaya tapi tak sabar tak jadi sabar saja tak salat tak jadi juga dua-dua sabar dan kita salat yang keempat pahala sabar itu menyebabkan kita makin bertambah mantap kental kita punya jiwa sebab kita tahu dah kalau kita sabar Allah Ta'ala beri pahala banyak tak sabar kita kehilangan pahala orang yang tak sabar hilang dua perkara harta dia hilang dah tak sabar pula pahala pun hilang juga rugi tak rugi ha, jangan rugi dua kali rugi harta sekali tapi pahala kita tak rugi ini yang ketiga yang kelima uh, kita buat kerja kena ikhlas Pasal Tuhan kata apa ini kutilah fisa orang yang dibunuh yuktalu fisa dibunuh pada jalan Allah bukan kerana muka lain yang keenam sawab Allah ta'ala lil amil ajal wa'ala pahala itu sangat besar daripada bayaran yang kita dapat dalam dunia ini ha, oh, tengok saya orang mati syahid ini sampai peringkat boleh apa boleh bebas dalam syurga jadi ayat yang ke allazina iza asabatum musibatun dengan ulaikahumul muhtadun ayat ini ayat penenang Nang bila kita dengar kita ni tahu hak Tuhan belaka tak ada apa. Allahu akbar. Pada tu lah semalam bila saya tengok berita seorang doktor di hospital kita ni mati dia. Dalam keadaan dia keluar daripada rumah nak pergi hospital untuk berkhidmat. Kalau terbabah kereta dia mati. Kita kata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah Taala lah beri pahala kepada dia. Saya duk memikir masa tu. Dia mikir betapa musibahnya keluarga dia. Kalau ada anak-anak kecil lagi, bini masih lagi muda. Nah, musibah. Tapi bagaimana masyarakat kita ni sampai hati dia. Walaupun orang itu dalam keadaan musibah. Kalau kita lah, kita tak sah kira hak cerita tu lah. Cuma saya fikir ketika tu. Orang dalam keadaan musibah, kita pula pakak berdoyum-doyum. Duk pergi makan di rumah dia. Buat majlis jamu-jamuan lagi. Jadi macam mana musibah? orang yang menanggung musibah menambah lagi musibah yang patutnya jiran tetangga lah pakat buat makanan pergi hantar pada keluarga dia untuk tenang-tenangkan keadaan ini dia bagi terbalik hari ini terbalik orang yang musibah kita pergi tambah lagi masaib kepada dia jangan yang kesetujuhnya Allah SWT suruh pada wabashiri sabirin berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar ini nah, mudah-mudahan uh, dalam ayat yang pertama yang kita baca tadi Allah kerja Nabi nya mengajar pada kita dua perkara yang pertama Quran yang kedua hikmah apa di hikmah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam insyaallah kita akan sambung lagi perbincangan kita inna safa wal marwata min syairillah lepas haji esok kau belum haji ayat ni ayat haji ni menarik cerita ni insyaallah dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin